Mesyuarat pada pagi ini juga telah pun meluluskan dua. Satu ialah pemasangan komunikasi sebagai perkhidmatan asas. Dalam hal ini, kerajaan nak memastikan bahawa setiap bangunan yang dirancang, yang akan dibina, harus mempunyai pendawaian telekomunikasi, broadband, yang akan dipasang hingga manhole. Lepas tu dalam setiap rumah ataupun bangunan tu terpulanglah macam mana ianya akan dilaksanakan, sama ada melalui wireless ataupun melalui fixed line. Ini kita serahlah kepada tuan-tuan rumah.